Buat apa sini? Jumpa orang lah. Jumpa siapa? Jomlah, ikutlah. Eh, masuk eh. Masuk eh. Buat apa? Ada perempuan lah dalam. Jomlah. Okey. Perempuan pelacur Cina. Kenapa? Pelacur Cina yang dari Cina. Yelah, kenapa? Kau ada masalah ke? Yelah, berapa banyak puki yang Melayu dekat sini. Kenapa kau nak puki Cina? Lah, dah tu rezeki aku ada. Babi rezeki apa sekarang ni? Sekarang ni muka kau handsome, kau boleh cari ramai lagi kan? Kenapa perempuan Cina tu juga pelacur tu juga kan kau nak? Dah. Kalau kau orang tak nak pergi, biar aku pergi. Eh? Tak, sekarang ini bukan itu sebenarnya masalah aku. Masalah aku, kita semua brotherhood, kau tahu tak? Brotherhood apanya? Kau tak tanya pun diorang semua ni. Kau nak pergi kan? Weh, kita semua brotherhood kan? Adalah kalau korang semua tak nak pergi dah. Balik, Mus. Balik. Babi, balik apa sekarang? Ni kita kena lepak. Hari-hari kita lepak sama. Kau tanya Tom. Ya, tanya Paul. Tanya Ran. Aku bawa korang ni lepak sini lah. Lepak sini tak ada apa. Sekarang masa untuk kita. Dahlah kalau korang semua tak nak. Balik. Balik. Weh, butuh lah. Butuh apa ni? Balik. Butuh. Nah, belah. Lepas ni kalau ada apa-apa masalah, aku jangan cakap orang lah. Wan. Thank you.
你準備好了嗎? 我們必須走了。我在趕著時間。Kejap. 你在趕著什麼?我都跟你說我遲到了。Kejap lagi ayah hantar. 我不要,放手。 警察来了。哎，四号咯，他们一个、两个、三个、三号就给钱咯，这里没有 special treatment 的。老板还没有赔工钱。啊？你讲什么？你老板没赔钱啊？ 关我屁事咩？你唔使食啫嘛，我要噶。哦，你翻大陆你出声嘛，我可以安排嘅。啊，你开到声，我就即刻带你翻大陆。嗯，哇，使唔使啊？ I miss you.
Bos. You told my... You told my friend? Two. 一个够了，我不要吃，我饱。 Lepas ni kita tengok wayang. Disyukur, Mbak. Kekanda, kekanda macam mana ni kekanda? Abi nak buat macam mana dah ni? Dah nak balik dah ni? Tinggal kekanda aku seorang eh. Itulah kekanda. Adinda terpaksa balik ke negara asal Adinda. Aduhlah, putuslah kasih kita dengan Adinda. Nak balik sekarang juga Adinda. Habis, abang dah duduk berapa orang? Abang sedihlah kalau macam ni. Habis nak buat macam mana, kanda? Walau apa-apa, Adinda terpaksa balik juga. Sekarang juga Adinda akan balik. Selamat tinggalkan dari lama je. Minta maaflah kekanda. Tak boleh kita hantar separuh je lah. Balik pun ingat kita lagi dah. Ingat kita walaupun siapa ke sana pun. Tidak apalah kanda, kita ingat ke kekanda. Oh, balik dah lah. Balik, balik. Dah balik dah. Jumpa lagi kanda, selamat tinggal kanda. Kita jumpa lagi.